dengan tangan yang hampa, ku sujud menyembahmu, persembahkan seluruh hidupku di atas mezbahmu. Segalanya yang ku miliki, semuanya daripadamu, dan ku bawa persembahanku yang terbaik hanya bagimu. Segalanya yang ku miliki, semuanya daripadamu, dan ku bawa persembahanku yang terbaik hanya bagimu. Tidak dengan tangan yang hampa, ku datang ke hadiratmu, menyatakan rasa syukurku atas segala berkat-Mu. Tidak dengan tangan yang hampa, ku sujud menyembahmu, persembahkan seluruh hidupku di atas mezbahmu. Segalanya yang ku miliki, semuanya daripadamu, dan ku bawa persembahanku yang terbaik hanya bagimu. Segalanya yang ku miliki, semuanya daripadamu, dan ku bawa persembahanku yang terbaik hanya bagimu, dan ku bawa persembahanku yang terbaik hanya bagimu, dan ku bawa persembahanku yang terbaik hanya Shalom dan selamat pagi jemaat yang dikasihi Tuhan sekalian. Pada pagi ini tajuk perkongsian saya yang kita mau renungkan bersama yaitu mengapa memberikan persepuluhan. Mengapa memberikan persepuluhan?
terlebih dahulu, marilah kita merenungkan persoalan ini. Mengapa Tuhan meminta persepuluhan daripada umatnya dalam dunia perjanjian lama? Ya, mengapa Tuhan meminta persepuluhan daripada umatnya dalam dunia perjanjian lama? Yang pertama, persepuluhan adalah bertujuan untuk menyokong para imam. Ya, persepuluhan adalah bertujuan untuk menyokong para imam. Para imam adalah ketua kerohanian yang ditabiskan untuk bertanggungjawab dalam penyembahan orang Israel dan hal yang berkaitan dengan hidup rohani umat Allah. Imamat bab 27 ayat 30, 10% daripada segala hasil tanamanmu, baik gandum maupun buah-buahan, menjadi milik Tuhan. Bilangan bab 18 ayat 21, Tuhan berfirman, semua persepuluhan yang dipersembahkan umat Israel kepadaku akan kuberikan kepada orang Lewi. Itulah ganjaran bagi pekerjaan mereka di kemahku. Saudara-saudari sekalian, ya, saya juga akan membaca dalam ayat yang seterusnya, yaitu ayat 25 sehingga ayat 29. Tuhan menyuruh Musa menyampaikan perintah ini kepada orang Lewi. Apabila kamu menerima persembahan persepuluhan daripada umat Israel yang diberikan Tuhan sebagai milik kamu, kamu harus mempersembahkan 1/10 daripadanya kepada Tuhan sebagai sumbangan khas. Sumbangan khas itu dianggap sama dengan persembahan gandum baru dan wain baru yang dipersembahkan oleh petani. Dengan cara ini, kamu juga mempersembahkan sumbangan khas yang menjadi milik Tuhan daripada segala persembahan persepuluhan yang kamu terima daripada umat Israel. Kamu mesti memberikan sumbangan khas bagi Tuhan ini kepada Imam Harun. Berikanlah bahagian yang paling baik daripada segala sesuatu yang kamu terima. Saudara-saudari sekalian, apa yang ditekankan dalam teks ini ialah pemberian. Tuhan mengkehendaki mereka tolong-menolong dalam hal keperluan hidup. Mereka harus menerima para imam dan bersyukur atas pelayanan para imam terhadap hidup, khususnya dalam hal kerohanian mereka. Para imam telah diberi hak istimewa untuk melayani Tuhan dan Musa dan Harun. Dan apa yang mereka perlukan, Tuhan menyediakan hasil daripada persembahan persepuluhan umat Israel. Tindakan ini mengingatkan kita bahawa seorang pekerja patut mendapat upahnya. Ya, seorang pekerja patut mendapat upahnya. Dalam Lukas bab 10 ayat 7, 1 Korintus bab 9 ayat 14 dan 1 Timotius bab 5 ayat ke-18. Kedua, mengapa Tuhan meminta persepuluhan daripada umatnya dalam dunia perjanjian lama? Kedua adalah persepuluhan adalah bertujuan untuk menunjukkan mereka bergantung kepada Tuhan dan untuk berkorban ya, demi kehidupan orang lain. Ulangan bab 14. Ulangan bab 14 ayat 22 sehingga ayat 23 berbunyi demikian. Sisihkanlah persembahan persepuluhan, yaitu 1/10 daripada segala hasil ladang kamu setiap tahun. Kemudian pergilah ke satu tempat yang dipilih oleh Tuhan Allah kamu sebagai tempat ibadat. Di hadirat Tuhan Allah kamu di tempat yang dipilihnya itu, makanlah persembahan persepuluhan itu, biji-bijian, wain, minyak zaitun, anak sulung lembu dan anak sulung domba kamu. Buatlah demikian supaya kamu sentiasa belajar menghormati Tuhan Allah kamu. Apabila kita dikehendaki adakah kita dikehendaki memberi persepuluhan kepada Tuhan hari ini? Ya, adakah kita dikehendaki memberikan persepuluhan kepada Tuhan pada hari ini? 1 Timotius bab 5 ayat 17 hingga ayat 18. Pemimpin jemaah yang menjalankan tugas dengan baik sebagai pemimpin layak menerima bayaran 2 kali ganda, terutama sekali mereka yang rajin berkhotbah dan mengajar. Seperti yang tertulis di dalam Alkitab, janganlah berangus mulut lembu yang sedang menggirik biji-bijian, dan juga orang yang bekerja layak menerima upah.
Keperluan dalam sokongan kewangan kepada pemimpin rohani dalam gereja tidak berubah sejak dunia perjanjian lama atau masa sekarang. Kita harus memuliakan Tuhan dengan apa yang kita terima dan juga apa yang kita berikan. Persepuluhan adalah 10% dari hasil yang dapat dipakai sebagai korban persembahan untuk perjamuan sukacita di hadapan Tuhan. Suatu persepuluhan khusus setiap tahun ketiga menyokong orang-orang Lewi dan membantu orang-orang miskin. Di dalam apa yang kita terima dan berikan, kita harus memuliakan Tuhan dan dengan sukacita memberi dan melayani Tuhan. Dalam Filipi bab 4 ayat 18 sehingga ayat ke-19. Aku mengaku sudah menerima segala yang kamu berikan, yang lebih daripada cukup itu. Aku sudah menerima semua pemberian kamu yang dibawa oleh Epaphroditus, dan sekarang aku mempunyai segala yang aku perlukan. Pemberian kamu seperti persembahan yang harum, dan Allah berkenan menerima korban itu. Allahku dengan kekayaannya yang berlimpah-limpah akan memenuhi segala keperluan kamu melalui Kristus Yesus. Filipi bab 4 ayat 18 hingga ayat ke-19. Saudara-saudari sekalian, Paulus menulis perkataan ini sebagai respon dia terhadap apa yang telah diberikan oleh jemaat di Filipi kepadanya, khususnya memberikan persembahan wang kepadanya. Apa yang diberikan oleh jemaat Filipi cukup menampung keperluan hidupnya dan kos pelayanannya memberitakan Injil. Paulus melihat pemberian jemaah Filipi sebagai korban persembahan yang harum bagi Tuhan, dan yaitu Paulus bersukacita di dalam Tuhan atas apa yang telah dilakukan oleh mereka, yaitu apa yang telah dilakukan oleh jemaah di Filipi kepadanya. Saudara-saudari sekalian, mungkin kita berfikir, berapakah yang perlu kita beri dan apakah kepentingan kita memberi kepada Tuhan? Ingatlah bahawa tujuan memberi persepuluhan adalah memberi anda kesempatan untuk melibatkan diri dalam pekerjaan Tuhan, sama seperti yang dilakukan oleh jemaat di kota Filipi. Memberi kepada Tuhan menolong kita belajar untuk melihat keperluan orang lain, sebagaimana Tuhan memberi untuk menyediakan apa yang kita perlukan. Saudara-saudari sekalian, apakah keutamaan anda selepas anda mendapat gaji ataupun hasil pada setiap bulan? Apakah yang anda fikirkan? Apakah yang anda buat dan lakukan? Amsal bab 3 ayat 9 mengingatkan kepada kita, hormatilah Tuhan dengan memberi dia persepuluhan daripada harta benda dan hasil tanamanmu yang terbaik. Roma bab 12 ayat 8. Jika kita mempunyai karunia untuk berkongsi milik dengan orang lain, harus melakukannya dengan murah hati, harus melakukannya dengan sukacita. Apabila kita memberi persepuluhan, memberilah dengan murah hati. Masing-masing harus memberi sebanyak yang telah ditentukannya. Orang harus memberi dengan rela dan sukacita, kerana Allah mengasihi orang yang memberi dengan senang hati. 2 Korintus bab 9 ayat 7. Peraturan dalam perjanjian lama sangat jelas bahawa Allah menginginkan persepuluhan daripada umatnya. Memberi kepadanya persepuluhan bererti mereka menunjukkan ketaatan dan kepercayaan bahawa Allah akan menyediakan keperluan mereka. Apabila Yesus datang, dia menjadikan ini lebih jelas. Dia mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Ini berarti dia mengasihi orang yang memberi dengan murah hati. Apapun jumlah, anda harus menghormati Tuhan dengan kekayaan atau harta anda, agar pekerjaan Tuhan terus berkarya di dunia ini. Tuhan berjanji akan memberkati anda berkelimpahan jika anda memberi berkelimpahan. Saudara-saudari sekalian, Amsal 21 ayat 13. Orang yang tidak mahu mendengarkan keluhan orang miskin tidak akan diperhatikan apabila dia sendiri minta pertolongan. Sekarang Paulus berkata, sekarang aku hendak membincangkan wang yang hendak kamu kumpulkan untuk membantu umat Allah di Yudea. Kamu harus melakukan apa yang aku beritahukan kepada kumpulan-kumpulan jemaah di Galatia. Pada tiap-tiap hari Ahad, setiap orang daripada kamu haruslah menyimpan sedikit wang sesuai dengan pendapatannya. Simpanlah wang itu sehingga aku datang.
supaya pada waktu itu tidak payah lagi mengumpulkannya. 1 Korintus bab 16 ayat 1 sehingga ayat 2. Teks ini mengingatkan kita, Tuhan mahu kita memberi agar kita dapat menunjukkan keprihatinan dan kepedulian kepada orang yang miskin atau tidak berkemampuan. Salah satu cara kita dapat menunjukkan kepedulian kita adalah memberi persepuluhan, ya, memberi persembahan persepuluhan, agar dengan jumlah wang yang kita berikan, yang kita kumpul, ya, dapat dipakai oleh gereja untuk melayani orang yang memerlukan di luar sana. Kita harus bersatu dan bijak dalam menggunakan wang yang ada di tangan kita. Kumpullah dan pakailah untuk menjadi berkat kepada orang lain. Saudara-saudari sekalian, apakah janji Tuhan bagi orang yang memberi persepuluhan? Apakah janji Tuhan bagi orang yang memberi persepuluhan? Dalam kitab Malaki bab 3 ayat 10, Tuhan Allah berjanji, bawalah seluruh persepuluhan kamu ke rumahku, supaya ada banyak makanan di sana. Ujilah aku, maka kamu akan nampak aku membuka tingkap-tingkap syurga dan melimpahi kamu dengan segala yang baik. Yesus berkata dalam Lukas bab 6 ayat 38, apa yang kamu berikan kepada orang lain, Allah juga akan memberikannya kepada kamu. Allah akan mencurahi kamu pemberian yang berlimpah-limpah. Sukatan yang kamu gunakan untuk orang lain akan digunakan oleh Allah untuk kamu. Marilah kita menjalankan tanggungjawab kita kepada Tuhan dengan memberikan persembahan persepuluhan bermula pada bulan ini atau minggu ini. Firman Tuhan jelas mengajak kita untuk memberi untuk Tuhan dan memberi untuk memberkati orang lain, sebagaimana Allah memberi kita terlebih dahulu. Bila kita belajar memberi, kita akan mengalami berkat Tuhan dalam hidup kita. Amin. Marilah kita berdiam diri seketika dan saya pimpin kita dalam doa. Bapa kami di dalam kerajaan syurga, firman Tuhan menegur kami pada pagi ini agar kami belajar untuk memberikan persembahan persepuluhan kepada Tuhan dan memberikan yang terbaik untuk Tuhan, tidak mengira banyak atau sedikit. Biarlah kami memberi dengan sukacita, dengan murah hati dan dengan rela. Firman Tuhan mengajar kami pada pagi ini supaya kami dengan rendah hati bergantung kepada Tuhan dan melapangkan dada dan membuka tangan kami seluas-luasnya untuk memberi kepada Tuhan, memberi kepada gereja, agar apa yang kami berikan, sama ada melalui pemberian kesyukuran, persembahan persepuluhan, persembahan ahad, sekolah minggu dan sebagainya, biarlah apa yang kami berikan ini dapat digunakan pakai oleh gereja untuk menolong orang miskin dan orang yang memerlukan di luar sana, menolong untuk pelayanan gereja sebagaimana yang dilakukan oleh jemaat Filipi. Mereka juga terlibat bila mereka memberi, pemberian mereka digunakan pakai untuk pelayanan gereja dan juga untuk memberkati pelayan-pelayan Tuhan yang memberitakan Injil. Bapa kami di syurga, ajarlah kami supaya taat dalam hal memberi, dan kami percaya janji Tuhan seperti mana yang dikatakan dalam Malaki tadi. Bila kami membawa persembahan persepuluhan kami kepada rumah Tuhan, biarlah Tuhan membukakan tingkap-tingkap syurga dan melimpahi kami dengan berkat, dengan segala yang baik. Terima kasih Tuhan untuk berkat-Mu dalam hidup kami, kerana apa yang kami beri semua datang daripada Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami semua telah berdoa.